Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam hari Jumaat penghulu segala hari dan uh, hampir di hujung minggu lah ya kita hari ini sekarang. Baik, uh, yang berbahagia Datuk Dr. Mahinder Singh, Nahar Singh, Koordinator CDL, rakan-rakan pengetua dan guru besar rakan-rakan guru CDR dan juga mungkin dalam kalangan guru kita dari seluruh negara. Um, salam sejahtera sekali lagi saya ucapkan dan kita bertemu di alam maya untuk kali yang ke-50. Hari ini sesi kita dah ke-50 kali secara berterusan pada hari Jumaat setiap jam 3 petang hingga tepat setengah petang. Seperti biasa pada sesi kita kita akan mulakan dengan snippet reflect on oleh Datuk Dr. Mahindra Singh dan pada hari ini kita akan berkongsi dengan tajuk learn unlearn and relearn. Silakan Datuk. Terima kasih Dr. Zalina dan terima kasih kepada semua yang dapat bersama pada petang ini. Pertama sekali saya nak ucapkan tahniah kepada Dr. Zalina untuk pengetahuan semua yang ada bersama pada petang ini beliau dilantik sebagai timbalan pengarah di jabatan pendidikan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. So tahniah, Dr. Zalina dan Syabas. Saya tu. Ya saya jangka um, Dr. Zalina akan uh, memberi sumbangan yang terbaik kepada pendidikan di negara kita dan akan terus berjaya ya terus berjaya ke peringkat yang lebih tinggi lagi itu harapan saya rasa harapan kami semualah yang ada di sini tapi tanya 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 congratulations so uh, and very importantly very deserving ya yeah? very deserving saya dah kenal Dr Zalina sekarang dah uh, mungkin setahun setengah dan saya tahu bahawa uh, not only she's very capable but she's a thinker eh? dia yes, seorang pemikir thinker and that's very important to be a leader you must be a thinker you must be a thinker and a doer right so anyway topik saya pada hari ini ialah lessons learn unlearn and relearn dan saya fikirkan ini adalah kali ke-50 maka saya ambil kesempatan ini untuk kongsi my journey in education bagaimana aspek learn unlearn things and relearn things berlaku ya sejak saya masuk ke maktab perguruan pada tahun 78 kali pertama dalam sistem pendidikan dan bersara pada tahun 2019 So, kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, termasuk latihan di maktab perguruan, saya berada dalam sistem pendidikan hampir untuk 41 tahun. Of course dalam tu kerja dan belajar. First degree, master dan sebagainya. Saya nak kongsikan perjalanan ilmiah saya, pengajian saya. Dan saya paparkan semula apa yang Thomas Elwa Edison katakan bahawa bahawa our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is to try just one more time. So kita akan menghadapi pelbagai cabaran dan sebagainya. But most important, it is for us to try. Saya mula dengan latihan perguruan pada tahun 78-79, setahun setengah saja di Maktab. Kemudiannya enam bulan yang terakhir berada di sekolah ke mana ada posting, di mana kita dihantar. Di pos ya. So, pencara dari Maktab lain datang melihat kita mas mengajar praktikum kita tuan-tuan dan puan-puan tahu tahun 70-an allowan di maktab adalah RM150 tolak untuk persatuan pelajar tinggal RM138 saja setiap bulan ya. Eh. so RM180 atau RM138 atau RM140 something like that so um, cabaran tapi pada zaman itu nasi goreng pun seringgit 20 sen saja. Roti bungkus yang kita beli gadi macam gadinya lah bukan gadinian. Zaman itu belum ada gadinya lagi 40 sen saja. 40 sen satu buku roti itu kongsi dengan tiga orang rakan sebilik seorang daripada Melaka Harry nama dia Harry Kok Kasing seorang lagi Arshad Kartimon yo daripada Klang dan seorang lagi Linsey Dure. Empat orang duduk dalam satu bilik di kompleks belia bandaraya. So pada zaman itu kalau di maktab pendekatannya banyak kepada praktikal. Fokusnya banyak kepada praktikal. Teacher guru ni role modeling itu adalah penting. You must be able to demonstrate walaupun mata pelajaran di bilik darjah atau di luar so, macam saya buat PJPK zaman itu pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan banyak benda yang kita tak belajar juga di maktab bila turun ke sekolah baru belajar saya letak di situ tutup register kalau anda lihat di sebelah kiri tu tutup register ni kelakar juga. Bila saya ada di sekolah dah tiga bulan mengajar, satu hari tu penolong kanan tanya saya. Dia kata, dia panggil saya, dia kata, Mahinda, you hantar register tapi you tak tutup register. Saya kata tutup register. Hari-hari saya tutup. Bila hantar register, saya tutup dan hantar. Kemudiannya dia, saya pergi tanya, saya segan nak tanya. Saya tanya kawan, apa maksud tutup register? Kemudiannya dapat lihat di belakang tu oh kena tulis peratusan murid dan sebagainya. Barulah belajar what is apa ni apa maksud. Sebab masa praktikum zaman itu kita tak didedahkan pada perkara-perkara ni. Tapi sekarang I amin mean, dalam 25 tahun yang terakhir semua ni telah masuk ke dalam kurikulum. Uh, so, seperti saya kata it is very practical based and very enjoyable pencara penjara kita pun semuanya mempunyai teori. bukan saja hebat dari segi teori tapi juga dari segi amalan. So inilah gambar-gambar dengan kelas saya yang sebelah kanan tu zaman itu tahun 78 ya semua dah bersara semua dah bersara rata-rata ya daripada seluruh Malaysia ada sampai ke negeri sembilan saya ingat. Ya, kita panggil dipanggil K178 PJPK. Dan sebelah kiri saya pernah selepas tiga tahun di sekolah pertama saya mengajar juga di maktab tentera lah. Sebagai seorang guru untuk lebih kurang setahun setengah dua tahun saya ingat. Sebelum saya sambung belajar dekat Universiti Putra. Next slide please. So ijazah sarjana muda UPM ni dalam bidang pendidikan jasmani dan perdagangan ya. Fun time kerana you know universiti kita saya bidang pendidikan jasmani banyak amali juga. So, sentiasa ada di luar 3 jam 4 jam one satu paper tu kita dalam seminggu tiga kali 9 hours practical aja ada di luar berbeza daripada maktab pun apa ada setengah yang kita belajar di maktab sekarang kita kena belajar semula ada setengah tu kita kena betulkan juga relearn apa yang kita belajar tapi sambil di universiti ini sempat juga pergi ke Perth dalam pasukan hoki dan juga ke West Germany rangka sendiri kita cari dana sendiri so it's not always about grades nak dapat 4 flat 3.8 CGPA tau. I think I only got three or 3 or 3.1 saja CGPA saya. Tapi banyak yang dipelajari di luar bilik kuliah juga. Dalam segala usaha tu kita dapat ya kutip dana untuk pergi ke Australia sebagai pasukan hoki kalau anda lihat gambar di sebelah kanan dan gambar di tengah itu Uh, adalah di depan institut sukan di Jerman Barat. Kalau tak silap saya, ini mungkin di Cologne. Right? So we visited a lot of sports institutes dekat Jerman Barat. Dan Jerman Barat memang hebat dalam dari segi sukan juga. So lepas uh, ijazah pertama, saya mengajar juga di Perak sebentar dan balik semula ke maktab tentera. Balik semula ke Maktab Tentera. Sebelum saya pindah ke, kalau anda lihat ada satu gambar tu lima orang. Tiga wanita dengan, itu adalah di MPIK. Daripada Maktab Tentera, saya pindah ke MPIK sebagai pencarah. Yang berdiri tepi saya, Encik Gapor itu adalah pencarah saya semasa saya buat asas dekat PJ, dalam bidang PJ di MPIK. So itu adalah rakan pencara yang lain dan seorang tu uh, datang untuk attachment daripada negara negeri Jepun. I think uh, nama dia Reiko. So a lot of uh, macam saya kata penglibatan dan banyak juga pembelajaran di luar bilik kuliah. So next so dah habis sijil guru, dah habis ijazah sarjana muda Masters in education. Dekat University of houston texas ini rakan saya dekat mpik dia pergi untuk kursus dekat iab genting highland dan dia balik lepas kursus dia kata ya, ada satu tawaran masters dekat uh, di luar negara you boleh memohon kerana umur saya masa tu bila saya jadi pensyarah di mpik umur saya 31 atau 32 tahun muda lagi so masa umur saya memohon juga untuk masters dia datang daripada University of Houston untuk kendalikan entrance exam di Dewan MPIK dari seluruh Malaysia ada yang datang lepas tu di Sabah Sarawak saya tak pasti dua atau tiga center lah dan kemudiannya di pendekkan dipanggil untuk um, temuduga program ini ada lima kohort setiap satu kohort 30 orang saya dalam kohort yang kedua. Lepas lima kohort, program ini ditamatkan. Kawan-kawan so, saya lulusan daripada program ini berada di merata-rata. I I I like the philosophy behind uh, pendidikan dekat Houston ni. Saya lihat pembicara dengan profesor di Amerika ni dekat University of Houston ni dia pendorong utamalah. Everything is boleh. Sure, saya nak ambil kelas tambahan saja hanya nak untuk ilmu dan sebagainya dia telefon saja profesor daripada jabatan lain dia kata pelajar saya ini nak ambil kelas tambahan sebab master sini adalah dalam kurikulum dan pengajaran dan mereka terima tak perlu bayar kalau tidak setiap satu unit tambahan yang you, hadir you kena bayar pensyarah kami di Houston tu ram i think 80% buku yang kita rujuk untuk kursus dia, untuk paper dia itu adalah buku yang ditulis oleh mereka sendiri. They are the writers of the book. Dan buku itulah menjadi rujukan untuk paper itu. Bezanya kalau kita buat pengajian di Malaysia, kalau di situ anda harus beli buku teks. Kalau satu paper, mungkin dua buku teks yang perlu dibeli dan penceramah akan sentiasa rujuk kepada bab-bab tertentu dalam buku teks itu okey reference text untuk pengajian dan di sini saya rasa the habit of reading and the importance of knowledge uh, jadi satu kesedaran sekarang saya selalu beritahu anak-anak saya saya kata uh, saya ajar dia satu ungkapan when i feel bored a uh, I read a book. Right? Supaya dia akan dapat the habit of reading. So ini beberapa gambar iaitu graduation dengan Tan Sri Wan Zahid pada tahun 1995 dan gambar dengan beberapa rakan daripada kohort 2 ya yeah. selalu anda dengar ada apa ni webinar banyak webinar yang baju kuning tu um, Dr. Zaila. Dr. Zaila. Yeah. Encik Zul is a uh, Now dekat BPSH yang tinggi yang pakai songkok sebelah kanan saya. And Dr. Mazlan has retired already. And my, unfortunately, uh, Junaida has passed away. And uh, Dr. Wasu baru bersara tahun lepas daripada EPRD. So I just want to mention about the person in the sentence adalah Professor Larry Hughes. Kalau anda pergi ke IAB atau pusat sumber, anda akan dapati buku tentang kepengetuaan ditulis oleh beliau. Di, so, satu hari itu saya tanya, saya kata, Profesor Professor Hughes, you are always in the university. Bila, when do you get time to write? Dia kata, oh, I spend two days a week in the schools. So bukan sebagai profesor dia duduk dekat universiti saja, goes down. Dia kenali ramai. Dia pernah pada kerjaya awal kerjaya dia jadi macam PPD kita. Dia pernah jadi superintendent of district. So uh, the kalau buku The Principal as Leader, Professor Larry Hughes dia yang tulis. He has passed away now and uh, very nice gentleman and so apa ni dia tak kedekut langsung tentang pendidikan. Kali pertama sebelum IAB nak mulakan NPQH, ilmu tentang kompetensi kepengetuaan beliau saya tanya dan beliau kongsi maklumat tentang itu dan bila saya balik ke IAB saya bincang dengan pengarah masa itu setelah saya tamat pengajian Dato Ibrahim Bajunit dan dia minta saya tulis paper tentang ni kompetensi pengetua dan dari situ kita build on lepas tu kita pergi ke UK juga untuk lihat NPQH dekat UK and we develop NPQHD IAB um, I believe that saya jangka we learn a lot there is also the process of unlearning and relearning banyak benda tapi the journey is not complete kalau tak mungkin tak habis dengan PhD. Lebih lagi saya bertugas di IAB pada zaman itu. So I apply, dapat beasiswa dan saya tahun itu tak ada beasiswa ke luar negara kerana kegawatan. Saya ke USM Kubang Krian. Berbeza sedikit, dia tak ada fakulti pendidikan. Saya sambung dengan dalam bidang sukan tetapi di bawah fakulti perubatan bukan pendidikan. So my PhD was from the medical school in uh, Kubang Kerian, USM Kubang Kerian. Very challenging. Sijil guru tak as not as challenging as first degree dengan masters. Tapi PhD, I know Dr Zalina dan rakan-rakan lain yang ada dalam kumpulan ini will agree with me. It is one of the most challenging task. Saya kata dia macam single seater canoe. Kalau kita duduk dalam kadang-kadang kadangkala ialah kanon untuk dua orang. Ada kanon untuk tiga orang, empat orang. Tapi PhD, you seorang saja duduk dalam kanon dan you kayuh lah. Kalau kanon terbalik, capsize, habislah. Tak sempat nak habis PhD. So you're sitting in the canoe alone. Mungkin kalau ada EDD, Doctorate in Education, bukan PhD, EDD ada juga kerja khusus. Tapi kat dalam PhD, There's no kerja kursus. Segalanya bergantung kepada your uh, research. Kalau research tak kena, ada banyak kesilapan dari segi methodology dan sebagainya, then you have a lot of challenge. I was my first student of my professor dan dia punya ekspektasi sangat tinggi. Tapi jumpa juga kawan-kawan lain, good colleagues, ya. Yeah daripada Kementerian Pendidikan pun dan kemudiannya I was the first PhD student in sports there. Rakan-rakan lain datang and we continued together. Yeah. Um, very challenging but remember if any of you all are interested you all should continue kerana um, even though it's challenging it's not rocket science you can still do it tapi saya selalu beri nasihat ini bila kita nak buat PhD atau kita dapat full sponsorship atau tajaan untuk masters atau PhD kadang-kadang kita ter menyimpang daripada hal tuju yang sebenar. Ada orang mula jual batik lah, ada orang mula buat benda lain lah. Kerana dia rasa dia ada banyak masa sebenarnya tidak. So, kalau rakan-rakan saya beritahu fokus. Focus. You don't. If you think you have a lot of time, but you focus. Don't do other things. Ada seorang kawan saya yang baik pun dia pergi bagi banyak lecture, lecture. Of course dia dibayar dan sebagainya. Tapi akhirnya susah dah habis PhD. Kerana fokus dia hilang untuk benda lain. So saya saya percaya luck is what happens when uh, opportunity when um, Luck is what happens when um, preparation meets opportunity. So you have to prepare yourself. So that's what I told myself. Get all the academic qualification. Lepas itu nasib lah. Ada rezeki, ada lah. Itu saya. Saya cakap pada Dr. Zalina pun perkara yang sama. Mesti ada rezeki dia. So itu maksud luck. Bukannya luck ni bukan loteri ya. Luck is what happens when preparation meets opportunity. You are prepared. You dah ada segala uh, kelayakan. Lepas tu, ada opportunity, peluang, anda memohon dan sebagainya, you get it. So, saya banyak buat kajian di Makmah. Anda boleh lihat gambar di atas, menguji uh, kemampuannya penggunaan oksigen murid-murid tingkatan 1 dan 2 saya tengok cholesterol level of children juga pergi ke sekolah dan buat semuanya ujian-ujian untuk darah tu analisis dia saya separuh tu saya buat sebelum saya hantar ke makmal lagi satu kawan saya di bawah tu profesor Chen sekarang dia dah bersara 2 tahun lepas dan masih lagi sambung di situ dalam bidang sains sukan juga di USM Kubangkerian, kami graduate together. Right? Dengan isteri dia pun, saya ingat profesor di situ juga. Sebelah kanan tu, bila saya sambung, uh, sorry I'm taking slightly extra time but this is the last slide. Saya lihat dari segi metodologi, uh, ramai orang kadang-kadang tak, tak kukuh dari segi metodologi. Saya jemput profesor saya daripada Houston datang ke Kota Baru Kelantan dan 40 orang hadir kursus di bawah beliau 7 hari right 7 hari tapi kelebihannya profesor ni hari yang keenam petang tu dia jumpa saya dia kata kami bayar dia dekat 1500 US 1000 atau 1500 US dia tanya kalau saya pulangkan duit ini uh, your professor tu rasa marah apa ke apakah? i said Rasanya tidak. tapi kita tak apa. Saya akan buat kuis besok, hari terakhir. Dan setiap satu soalan yang dijawab dengan betul, saya akan bagi balik 100 US. Setiap satu soalan. and guess what? Dia pulangkan balik 1,500 US untuk magma sains sukan itu. Dan yang duduk, yang berdiri keliling, ya, yang sebelah kanan pakai baju kuning berbunga itu ada pakar pediatrik. Yang seorang lagi tepi dia daripada Pakistan, Dr. Syahid, pakar ENT. Dan seorang, dia all pakar perubatan yang bila dengar hadir kursus dia untuk enam hari, dia kata memang he's a true educationist, cara dia mengajar research methodology itu memang perfect. So, tuan-tuan dan perempuan, itu sedikitlah pengalaman of unlearn, learn, unlearn and relearn. Ya pengalaman saya for 40 years going to the whole um, journey of my education. Ini adalah hari yang apa ni kali yang ke-50 dan saya nak selalu akhir dengan buku adalah beban latihan untuk minda books are the training weights on the mind tetapi saya tambah dengan satu lagi iaitu if a child can't learn the way we teach maybe we should teach the way they learn. If a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way, the way they actually learn. Itu saja daripada saya. Terima kasih semua kerana bersama dengan kita pada Jumaat ini. Thank you. Terima kasih, Datuk, atas perkongsian yang sangat um, tersentuh juga saya sebab itu ialah perjalanan dalam bidang pendidikan yang dilalui fasa-fasa yang ada ketika menarik seronok ada ketika uh, struggle juga saya sangat uh, believe dengan single seated kenu uh, tadi kalau tak PhD kalau tak tak diserted pada diri sendiri memang tak menjadi dan uh, saya alami jadi saya tahu bagaimana uh, uh, supervisor saya kerap cakap you kena discipline if you want to uh, graduate uh, GOT graduate on yeah, time, on time. Uh, and saya yakin apa yang Datuk cakap tu sangat benar sebab saya berjaya GOT dalam masa 3 tahun dan uh, right. satu yang mungkin saya boleh share kerana saya juga menjadi best student untuk PILI ha oh. uh. Jadi saya rasa rakan-rakan kawan-kawan yang ada bersama-sama kita ini Kebanyakan adalah guru-guru muda ambil peluang kerana preparation meets opportunity. Kalau kita dah bersedia untuk diri kita, uh, rezeki itu akan datang, datang. kemudian. Ayat tu selalu saya dapat daripada datuk sebenarnya kawan-kawan. Jadi uh, itu adalah satu kebenaran dan kenyataan kalau kita tak prepare macam mana kita nak mengharapkan rezeki itu datang, datang. ya jadi um, um, uh, seorang guru itu juga tidak boleh kedekut ilmu ha, kita kena curahkan balik kan Ini antara cara kita uh, menyebarluaskan ilmu yang kita ada dan salah satu cara kita buat uh, professional learning network ini inilah ya salah satu, satu cara walaupun kita tengok macam mana datuk hampir 40 tahun jeninya itu tapi uh, ada up and down tentunya tetapi uh, bila berakhir itu banyak manisnya yang kita boleh kongsikan kepada orang lain. Terbukti pada hari ini kita ada dah 100 lebih partisipan ni semua dengar cerita Datuk behind the scene. Orang lain mungkin tak dengar tapi kita hari ini dapat dengar. Terima kasih sekali lagi Datuk atas perkongsian kita pada minggu ini. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan insyaAllah pada hari Jumaat waktu yang sama 2.50 untuk sesi Datuk. Terima kasih sekali lagi. Thank you, Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan sesi kita pada kali ini. Kita akan bersama-sama dengan Cikgu Tuan Juhaida binti Tuan Muhammad Amin. Ha, uh, namanya special. Nama di depannya Tuan, bukan Puan. Tapi itu nama yang ada di dalam kad penalannya yang diberi oleh kedua-dua ibu bapanya. Jadi kita persilakan Cikgu Tuan Juhaida binti Tuan Muhammad Amin untuk meneruskan sesi pada hari ini. Dipersilakan. Baiklah, terima kasih Dr. Zalina. Boleh dengar ke suara saya? Boleh. Boleh, okey. Okay, terima kasih kepada Dr. Mahinda dan juga semua peserta-peserta uh, yang hadir pada hari ini. Okay, saya memang uh, terinspirasi lah dengan cerita Dr. Mahinda tadi. Dah 41 tahun dalam uh, dunia pendidikan, so saya rasa uh, memang sangat kerdil lagi lah Okey, uh, diri saya ni uh, dan memberi lagi semangat untuk mohon lagi HLP untuk PhD tahun hadapan sebab tahun ni tak berjaya. Apa? Saya akan cuba kali, kali pertama saya pun tak berjaya. Uh -huh, okey. So semangat ni. Okey, jadi okey, saya teruskan. Sebelum tu uh, saya bagi satu link untuk semua peserta sekejap ya. Okey saya ada uh, bagi link dekat ruangan chat. Uh, minta semua peserta yang hadir pada hari ini cuba masuk link tersebut. pada petang ni. Okey boleh masuk ke? Ah uh, okey nampaknya dah ada yang dah boleh masuk. Okey boleh jawab soalan pertama tu saya nak tahu ah uh, crowd kita pada hari ini adakah anda adalah guru STEM ataupun mengajar subjek yang bukan STEM? Okay. Okay, uh, kita ada respon ni. Hmm. Saya menggunakan uh, aplikasi WooClap ya. Okay, ada kita dah ada 23 orang, 26 yang respon. Okay, saya bagi masa satu minit lagi. Okay, nampaknya uh, lebih kurang sama lah ni jumlah yang aliran uh, yang mengajar subjek-subjek STEM dan juga bukan STEM ya. Eh. Baiklah, okey. Saya pergi kepada soalan kedua. Okey, daripada tajuk frasa, frasa tajuk gembira mengajar, gembira belajar. Okey, apa yang anda faham tentang frasa tersebut? Ataupun uh, bila baca je tajuk gembira mengajar, gembira belajar tu apa yang ada di fikiran cikgu-cikgu semua? Okey, kepuasan, tak stres, enjoy. Kita ada tiga jawapan di sini. Okey, win-win situation. Okey, kepuasan, tak stres, senang hati, seronok mengajar, sama-sama gembira, win-win situation. Okey, bila guru uh, dan murid dalam kelas enjoy. Bila guru gembira mengajar, murid pun gembira belajar. Pembelajaran yang bermakna, tak syok sendiri, keikhlasan, suasana yang menyeronokkan, fun learning. Murid suka ke sekolah, gelak ketawa. Okey, nampaknya memang uh, jawapan dia ni memang uh, okey banyak dan positif lah semua kan. Happening, satisfaction. Okey ya, ada ramai yang cakap pasal kepuasan, satisfaction, no stress, ikhlas, tak syok sendiri. Okey baik, terima kasih semua untuk jawapan tu. Sekarang okey saya pergi ke slide kita. Okey, ini tajuk kita lah untuk hari ini perkongsian kita kali ke 50, siri 50 dengan tajuknya Gembira Mengajar dan Gembira Belajar. Okey, seperti biasa sebelum terlupa, saya nyatakan di sini objektif untuk CDL Learning berkongsi ilmu dan kemahiran, membangunkan kompetensi guru, meningkatkan keupayaan murid dalam menguasai ilmu, membina jalinan dan jaringan yang berterusan. Okey, peserta macam biasa daftar sebagai pelanggan dan ahli CDL dan pendaftaran adalah percuma. Okey. dan sesi perkongsian berlangsung pada setiap hari Jumaat pukul 3 hingga 4.30 setengah petang dan sijil juga ada disediakan. Okey, baiklah saya Terus ke tajuk saya iaitu gembira mengajar gembira belajar. Okey sedikit sebanyaklah tentang diri saya. Okey saya jawatan semasa sekarang ialah guru kanan sains dan matematik di SMK Seri Titiwangsa. Pengalaman mengajar baru 20 tahun. Okey bermula tahun 2002 dan saya mengajar subjek kimia dan sains. Jadi perkongsian saya pada hari ini mungkin lebih kepada, contoh-contohnya mungkin lebih kepada untuk subjek kimia dan sains, tapi secara uh, teorinya, secara kaedahnya memang tetap boleh diaplikasikan oleh semua guru, tak kiralah uh, guru STEM ataupun tidak. Dan saya rasa, saya percaya cikgu-cikgu di luar sana pun hebat-hebat semuanya, mungkin sudah, uh, apa ya? lalui ataupun sudah lakukan semua yang saya lakukan ni. Ni antara contohlah perkongsian ya. Jadi okey ni saya mulakan dengan kata-kata always make yourself happy first so that you can share that happiness with those you love. Okey so dalam uh, konteks kita sebagai guru okey orang yang kita sayang tu adalah murid kita. Murid tu adalah klien uh, kita. Okey jadi kita sendiri perlu uh, gembira, perlu happy supaya kita dapat share happiness tu. Okay, kita dapat share uh, kegembiraan uh, dan kepuasan kita tu uh, kepada anak-anak murid kita. Okay, saya tunjuk. Boleh dengar ke video ni? Paris, in effort to collect more revenue for the federal government. Did it work? Anyone? Anyone know the effects? It did not work and the United States sank deeper into the... Great We have a similar For this, anyone know what this is, class? Anyone? Anyone, anyone seen this before? The Laffer Curve. Anyone know what this says? It says that at this point on the revenue curve, you will get exactly the same amount of revenue. Okay, baiklah, saya tukar balik ni. Okey baiklah. Okey dari video yang cikgu tonton tadi, okey pernah tak kita uh, rasa refleksi? Kita buat refleksi adakah PDP kita dalam kelas begitu? Maksudnya um, murid uh, memandang dengan tidak faham, ada yang tidur dan sebagainya. Okey? Ha, jadi kita dalam konteks kita sebagai guru kita perlu um, buat refleksi terhad kendiri terhadap diri kita sendiri. Sebabnya dari kata-kata okay, Rita Pearson ni pun adalah seorang pendidik. Okay, kids don't learn from people they don't like. Okay, jadi kita kena bagi murid tu suka dulu pada kita supaya lepas tu dia suka pada subjek yang kita nak ajar. Okay. dan kita kena selalulah, ha, maksudnya kita check balik adakah pembelajaran kita itu memberi makna ataupun tidak. Meaningful ataupun meaningless. Okay. kita nak pembelajaran yang bermakna dan juga mendalam yang menyentuh hati murid dan juga menyemarakkan minat mereka. Okay. Percambahan minat mereka terhadap subjek yang kita ajar. Okay. So, untuk hari ini saya akan sentuh seber sedikit lah. Okay. pertama, saya akan sentuh sedikit tentang SKPMG2 standard 4. Okay. SPI, some activities dan juga ganjaran dan juga refleksi. Okay. Mungkin cikgu-cikgu semua sudah mahir, sudah maklum dengan SKPMG2 standard 4. Okay. Uh, ha, ni memang uh, apa SKPMG2 standard 4 ni adalah standard kualiti pendidikan Malaysia gelombang 2 dan standard 4 tu adalah tentang pembelajaran dan pemudah caraan. Okay. Ha, dan dia ada 5G dan juga 1M. Okay, 5G maksudnya 5G itu guru, 5 guru. guru peranan guru dan satu peranan murid. Okay. Guru sebagai perancang, guru sebagai pengawal, guru sebagai pembimbing, guru sebagai pendorong, guru sebagai penilai dan murid sebagai pembelajar aktif. Okay. Jadi kita sebagai guru sebenarnya kita memang kena selami, kena hayati, kena fahami apa yang dihasratkan oleh dalam item-item yang terdapat di dalam SKPMG2 standard 4 dan cikgu kalau perhatikan di sini ada empat warna berbeza pada pernyataan di atas okey guru tu uh, diwarnakan dengan merah sebagai subjek ataupun perkara ataupun orang Okey, guru murid tu adalah subjek atau perkara atau orang. Okey, warna ungu pula ialah untuk tindakan. Okey, berperanan sebagai pemudah cara, berperanan sebagai perancang, sebagai pengawal, sebagai pembimbing. Okey, yang berkesan diwarnakan dengan hijau menunjukkan kualiti. Kita nak yang berkesan, berkualiti dan yang berwarna biru ni adalah impact hasil. Okey, ha, maka ada empat. Maksudnya bukan saja-saja saya letak warna ni. Okey, warna-warna ni boleh dirujuklah. Kita boleh rujuk dengan lebih um, detail dalam buku standard kualiti pendidikan Malaysia gelombang 2 ni. Ha ni cover buku tersebut. Okey, ha yang ni yang saya sebutkan tadilah merah, ungu, hijau dan juga biru. Ha dan saya percaya mesti cikgu-cikgu semua dah mahir, dah pernah lihat uh, borang SKPMG2 standard 4 ni terutamanya apabila melakukan pencerapan ataupun apabila dicerap okey sebenarnya cikgu sendiri kita sendiri sebenarnya kita memang kena sentiasa apa ni hayati dan juga teliti setiap item dan penyataan yang terdapat dalam borang ni supaya kita boleh buat refleksi kendiri okey contohnya macam yang pertama guru sebagai perancang perancang apa cikgu kita merancang RPH untuk PDP Okay, merancang RPH maksudnya sebelum PDP bukan membuat laporan. Okay, bukan menulis RPH selepas uh, PDP dijalankan. Itu ha, macam kita dah buat laporan. Okay, kalau refleksi memang kita perlu buat selepas. Okay, tapi kita perlu merancang PDP yang bermakna dan sewaktu uh, dan melaksanakannya bukan hanya merancang tapi bila masuk kelas kita tak ikut pun apa perancangan kita. Okay, kita kena rancang betul-betul. Okey, sedikit je tentang SKPMG2 standard 4. So kita kena faham, hayati, amalkan dan budayakan. Okey. Dan yang kedua, sebelum saya pergi kepada apa uh, yang topik seterusnya kita tengok sedikit tentang surat perkeliling ikhtisas yang berkait dengan PDP saya ambil contoh tiga sahaja Okey, yang pertama ialah SPI bilangan 3 1999 iaitu penyediaan rekod pengajaran dan pembelajaran. Okey. Ha dia ada dua. Kita kena sediakan. Ya, yeah? ada soalan ke? Nah, kita kena sediakan rancangan pelajaran tahunan RPT dan juga RPH, rancangan pelajaran harian. Okey. Ada nah, rancangan pelajaran harian ni dia mengandungi sekurang-kurangnya objektif Cara bagaimana hendak, hendak mencapai objektif dan kenyataan sejauh mana uh, objektif itu tercapai. Okay, okay, maksudnya empat ni lah contohnya objektif pembelajaran ada aktiviti yang kita nak jalankan tak kisahlah kita nak tulis dalam uh, aktiviti kita tu dalam uh, 5E dan sebagainya. Okay, kriteria kejayaan dan juga refleksi. Okay, refleksi tu mesti ada refleksi guru dan juga refleksi murid. Okay. Ha, ini contohlah bila kita merancang RPH, kalau boleh kita masukkan elemen-elemen berikut. Maksudnya ada set induksi yang wow. Maksudnya set induksi ni ataupun gimmick yang berkaitan dengan tajuk apa yang kita nak ajar hari tu. Okey supaya murid boleh a uh, tertanya-tanya, excited, teruja dan lepas tu dia engage lah dengan kita kalau aktiviti induksi tu menarik. Okey. Dan ada energizer activities, ada big idea ataupun konsep untuk PDP hari tersebut. Kalau cikgu gunakan slide, slide tersebut mestilah slide yang interaktif. Bukan sekadar ada teks. Bukan, maksudnya kena ada campuran lah. Ada yang teks, ada foto, ada video, ada animasi, ada yang cikgu menulis dan sebagainya. Okay? Dan bila cikgu merancang aktiviti, berpusatkan murid. Bukan berpusatkan guru. Dan aktiviti berpusatkan murid boleh dibuat secara individu, berdua, berpasangan, berkumpulan. Okay? Dan cikgu juga digalakkan untuk menyebut atau memanggil uh, bila kita buat aktiviti tersebut okey di dalam kelas okey kita sekurang-kurangnya panggil setiap nama murid kita tu sekali dalam kelas bukan memanggil murid yang sama okey uh, dan uh, kita uh, untuk elemen pentaksiran kita tulis kita sediakan uh, macam mana jenis pentaksiran yang kita nak gunakan okey dan bahagian refleksi kendiri murid dan juga refleksi guru okey Okey, itu yang pertama SPI tentang uh, penyediaan RPH. Okey, uh, yang kedua adalah SPI tentang panitia mata pelajaran dan yang ketiga ialah dasar penggunaan media dan teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran. Okey, SPI bilangan 4, 1986 ni dia uh, merujuk kepada kepentingan atau peranan panitia, okey, dalam memastikan guru-guru uh, panitianya merancang PDP. Okey, dan uh, untuk SPI bilangan 6 2003 ni pula ialah uh, untuk integrasi ataupun memasukkan elemen penggunaan media dan teknologi dalam RPH. Okey, maksudnya bila kita dah rancang kita laksanakanlah dalam PDP kita. Okey. ini bukan perkara barulah maksudnya sebab SPI ni telah lama didedarkan ya. Okey. Okey sekarang bahagian yang ketiga kita akan tengok beberapa contoh ataupun aktiviti yang cikgu-cikgu biasa buat ataupun boleh buat di dalam kelas. Sebabnya guru ni dia mengajar bukan sekadar dari buku sahaja tapi kita mengajar dari hati. So dari hati sampai ke hati sampai ke hati murid kita lah. Okay, maksudnya sebab tu kita perlu uh, menyentuh hati murid tu okay, dengan kasih sayang. Okay, supaya murid tu rasa uh, dia tak nak ponting kelas kita. Dia suka subjek kita. Dan bila dia suka, dia akan buatlah bersungguh-sungguh. Dia akan belajar, dia akan baca, dia akan tulis. Okay? Dan kita senang nak dapat perhatian dia. Okay? Uh, sebabnya, okay, ada tak yang pernah dengar tentang model va Okay, kalau ada boleh uh, type nombor satu dekat ruangan chat. Ada tak yang ada di sini yang pernah dengar tentang model VARK ni? Okey, ada. Seorang. Ha, nah, Cikgu Nadia, Cikgu Zaini. Nanti okay, kalau yang belum pernah dengar boleh type uh, kosong. Nah, nombor kosong dekat ruangan cek. Okey. Ah, ramai juga yang belum pernah dengar kan? Okey. Okay, mungkin cikgu dah biasa sebenarnya. Okey, cuma cikgu tak tahu tu adalah model VARK ni. Okey. Ha, ada yang dah jawab visual auditory. Okey. Baik. Okey, model VARK ni. Okey, VARK tu dia memang membawa uh, maksud ataupun akronim yang tertentu lah. Okey, V untuk visual Okay. A adalah auditory. Nah, visual melihat. A auditory mendengar. R to read. Okay. Dan write. Sebab write tu macam kita sebut R kan. Okay. Membaca dan menulis. Dan K adalah untuk kinesthetic. Okay. Kinesthetic tu maksudnya psychomotor hands on. Okay. Maksudnya kita tahu uh, Apa ni, kecenderungan Pernah tak kita dalam kelas tu kita perhatikan Kecenderungan ataupun gaya belajar Murid-murid kita Okey. Ah ha, jadi a uh, sekali sekala tu memang kita kena observe okey macam mana uh, apa ni gaya pembelajaran mereka. Okey kalau saya bagi contoh katakanlah cikgu beli sesuatu. Okey kita beli sesuatu dan bila kita balik uh, kita dah dapat barang yang kita beli tu dia memerlukan pemasangan. Okey. Mana yang cikgu lebih prefer? Uh, baca manual yang disediakan untuk memasang alat tersebut. Okey, pilihan pertama atau yang kedua, cikgu tonton video tutorial. Okey, tu pilihan kedua dan yang ketiga ialah cikgu hubungi orang yang ada alat tersebut dan minta dia ceritakan dekat cikgu macam mana nak pasang. Okey, siapa uh, boleh type jawapan cikgu, pilihan cikgu satu atau dua atau tiga. Dekat ruangan chat. Ha, biasa kan? Dah biasa dengar kan? Cuma tak diakronimkan. Okey. Baca manual. Okey, baca manual. Nombor satu. Nombor dua, tengok video tutorial. Nombor tiga, uh, dia cuba carilah siapa yang ada alat tersebut dan dia hubungi dan minta orang tersebut ajar satu persatu. Okey, kita ada banyak macam-macam kan? Ada yang suka tengok video tutorial, ada yang baca, suka baca manual. Okey, baca tutorial kontak So, tiga-tiga. Okey, tengok video. Okey, kecenderungan murid ni berbeza samalah kecenderungan murid, kecenderungan manusia ni memang berbeza. Okey, sebab kita ada kecerdasan pelbagai. Kita ada lapan kecerdasan pelbagai, pelbagai kan? Okey. Okey, baik-baik. Terima kasih kepada cikgu yang respon. Okey, kita ambil contohlah beberapa contoh ciri murid ni. Okey, katakanlah murid yang pertama tu lebih mudah memahami maklumat dalam bentuk gambar, video, lukisan dan objek mawujud. So cikgu rasa di, murid ini V atau A atau R atau K. Boleh jawab di ruangan chat. <laughs> nah, murid yang pertama tu dia lebih mudah faham bila kita mengajar kita tunjuk gambar, kita bawa objek maujud, kita tunjuk video ataupun kita suruh dia lukis, ha, dia lebih mudah faham. Okey, V visual. Okey, murid yang kedua pula menyukai penyampaian PDP dalam bentuk penerangan dan juga arahan lisan. dia suka dia suka dengar. dia suka dengar sendiri arahan dia. Okey, auditori, auditori, auditori. Okey, betul? Okey, yang ketiga, dia mudah faham murid ni, dia mudah faham bila kita bagi maklumat bertulis dan dia suka mencatat nota. Okey, ciri-ciri murid ni. Okay, thank you semua cikgu yang respon. Okay, betul. RN sebab dia suka baca. Contohnya kalau nak buat eksperimen, murid macam ni, dia boleh baca sendiri prosedur, arahan prosedur dalam buku teks. Dia tak mengharapkan penerangan guru. Okay, dan dia suka, uh, uh, pun, dia boleh buat laporan dan sebagainya. Okey, dan yang keempat dia lebih mudah memahami sesuatu konsep apabila diberi peluang untuk merasai pengalaman melakukan sendirilah. Okey, ha so ni adalah kinesthetic hands on. Jadi sebenarnya murid-murid kita dalam kelas tu kalau kita mengajar dalam kelas itu, ada 20 orang, 30 orang, setiap seorang tu dia mempunyai gaya pembelajaran dan juga kecerdasan pelbagai. Jadi kita nak tak boleh nak assume sama rata. Okey, sebab tu cikgu perlu buat sebab gaya pembelajaran murid berbeza, maka gaya pengajaran guru juga perlu diwarna-warnikan. Okey, cikgu perlu cubalah. Kita perlu cuba. Kita perlu tambah baik. Okey, ha, ni antara contohlah perkongsian. Okey, teacher as act activator of learning. Okay, activator ni banyaklah penggunaan. Ada yang guna activator, ada yang guna apa? Uh, catalyst kan, pemangkin kan. Ada yang guna sebagai facilitator. Jadi uh, kita punya center adalah murid. Murid berpusatkan murid. Okay, jadi ini uh, ni beberapa yang saya akan kongsikan tentang ABM, tentang integrasi teknologi, tentang hands on gamifikasi simulasi dan juga elemen-elemen PAK21 dan inquiry. Sebenarnya bila cikgu dah jalankan tu sebenarnya cikgu perhatikan cikgu cuba semak balik di mana elemen-elemen uh, ni ada dalam uh, RPH dan juga PDP cikgu. Okay, mungkin saya buat contoh ni banyak tentang sains dan kimia lah sebab saya mengajar subjek sains dan kimia, tapi sebenarnya semua guru subjek apa pun akan menggunakan perkara ni kan dalam uh, kelas masing-masing. Okey. Nah, ha, ini contoh, okey, saya menggunakan objek maujud, okey, dalam kelas aa, membawa masuk ABM ABM kepada murid, okey, supaya murid dapat pegang, dapat rasai sendiri. Okey, uh, ha, kita boleh buat juga aa, ABM sendiri untuk gunakan aa, di dalam kelas sama ada cikgu buat atau boleh juga beri tugasan kepada murid untuk buat. Okey, ha, macam-macam boleh gunakan plastisin dan sebagainya. Okay, ni contoh-contoh ABM lah. Okay, jadikan dia lain daripada yang lain. Okay, uh, dan banyak tajuk kita boleh lakukan uh, bahan mawujud dan juga uh, bahan bantu mengajar ni. Okay, lepas tu kita juga boleh uh, apa buat intro seperti storytelling. Okay, uh, contohnya saya bawa masuk tu uh, patung uh, skeleton tu dan saya tampalkan Uh, pek sejuk di kepala tu, macam kita buat penceritaan Oh hari ni Mr. Skelly demam Okay, uh, kat rumah tak ada pek sejuk Segera. Uh, Jadi apa kita nak buat okay. Jadi murid-murid tu Lepas tu kita sebenarnya tajuknya kita nak buat Pek panas dan pek sejuk DIY Okay, di dalam makmal Jadi kita buat konsep penceritaan sebagai intro Okay Okey macam yang ni pula okey kita nak belajar tentang contoh ubat moden ubat tradisional yang ubat masa belajar tentang ubat tradisional tu kita boleh buat tajuk okey uh, bahan kimia di dapur anda okey senaraikan bahan kimia di dapur anda okey kadang-kadang murid-murid ni okey mereka tak perasan pun sebenarnya mereka ada bahan kimia di rumah mereka. Okey, bila sebut bahan kimia, dia ingat asid, dia ingat alkali. So benda-benda tu tak ada di rumah mereka. Okey, sedangkan uh, rumah di dapur tu ada cuka. Cuka tu adalah sejenis asid. Okey, ada alkali kan? Macam uh, apa ni? Ubat-ubat, uh, apa semua tu kan? Okay, so uh, kita bawa sebab kadang-kadang mereka tak kenal pun. Okay, mereka tak kenal pun alat-alat tersebut yang mana diklasifikasikan sebagai bahan kimia dan ubat moden, ubat tradisional. Okay, uh, macam ni saya beli uh, sarang burung walet Okay, uh, ni untuk ubat tradisional lah. Ginseng, serbuk brahmi, uh, gula batu. Uh, dan saya bawa juga contoh-contoh ubat moden mungkin okay, ha, mungkin dia pernah dapat pun kalau dia ke hospital ke klinik kan masa demam tu dia ada antibiotik ada analgesik ubat tahan sakit sekurang-kurangnya panadol mesti ada kat rumah masing-masing okey ha, tentang ubat cacing ada yang tak pernah makan ubat cacing pun dia ingat ubat cacing aa, masa baby je aa, kena makan sedangkan ha, tu kena diambil sampai dewasa kan okey ha, contoh-contoh kalau kita ajar tentang nutrisi pula. Okey contoh-contoh makanan berkarbohidrat. Kadang-kadang dia -kadang sebut je, kita sebut je Uh, tapi benda tu tak melekat di fikiran murid-murid. Jadi kita bawa dan dia tengok lah. Dia ingatkan karbohidrat tu nasi sahaja. Sedangkan ah, pasta boleh, ubi kentang boleh dan sebagainya. Okay, ah, ni contoh-contoh yang kita boleh bawa ke kelas. Okay, kalau cikgu ada soalan pun boleh tanya dekat ruangan chat eh. Okey, untuk murid sekarang eh dulu-dulu belajar kimia jenuh create sendiri nak bagi faham. Okay, ha, dulu ha, memanglah zaman zaman kita belajar kimia dulu slide-slide ha, pun tak ada kan, so cikgu cerita tu kita bayang sendiri sahaja kan? Okay, dan buat juga aktiviti-aktiviti mudah seperti magic blooming flowers. Okay, Ni cikgu boleh ha, Google dekat ha, apa ni internet pun ha, dekat Google pun ada. Okay, ha, bunga kertas ni dia akan kembang di dalam air. Okay, dan dia punya apa? Ha, durasi itu dia nak mengembang kelopak tu pun berbeza bergantung kepada warna yang digunakan untuk murid. Maksudnya murid tu pilih warna jenis apa. Ada yang guna krayon, ada yang guna pensel kayu, ada yang guna marker. So yang mana lebih mudah kembang. Dia akan adalah penjelasan dari segi uh, sains. Okay. Tapi aktiviti ni menarik lah. Nanti bila kita lipat kelopak bunga tu dia letak dalam air, dia akan kembang satu-satu-satu persatu. Okay. Kita buat kat game sendiri. Okey, ha buat sendiri DIY card game. Ha macam saya ni contoh saya buat card game untuk formula K ion, formula N ion untuk subjek kimia. Okey. Dan uh, cikgu juga perlulah a uh, memasukkan elemen integrasi uh, teknologi. Okey, maksudnya cikgu sendiri kena sebab ni dah zaman kita. Selepas masa PKP tu kita dah mula start menggunakan Google Meet menggunakan Zoom dan sebagainya. Sebelum tu kita pun tak terfikir kita akan mengajar secara uh, menggunakan medium seperti Zoom dan juga Google Meet. Jadi cikgu sendiri kena sedikit-sedikit okay, kita cubalah kita explore dan kita pilih mana yang terbaik untuk diri kita sendiri dan untuk murid kita. Sebab murid kita tak sama dengan murid cikgu lain. Okay, uh, kelas berbeza pun murid dia berbeza, cabaran berbeza. Jadi cikgu sendiri sahaja yang tahu macam mana uh, gaya pembelajaran yang sesuai untuk gaya pengajaran yang sesuai untuk gaya pembelajaran murid cikgu. Okey. Ha ni saya tak sentuh banyak. Ini saya tunjuk contoh-contoh je aplikasi dalam talian yang kita gunakan. Okey. Yang boleh kita gunakan contohnya sidang video, okey papan putih digital. Okey, papan putih digital ni memang saya gunakan dalam PDP saya. Saya memang menggunakan robot PDF tu menggantikan papan putih uh, apa? Papan putih lah menggantikan papan putih sebabnya uh, bila mengajar kimia dia banyak persamaan kimia dia banyak uh, diagram apa semua jadi kalau kita menulis di papan putih tu kadang-kadang kita tulis tu tak cukup ruang kena padam ataupun murid yang di belakang tak nampak jadi kita gunakan papan putih digital ni maksudnya kita boleh zoom in zoom out sehinggalah murid yang berada di belakang pun boleh nampak nah, dan gambar rajah pun boleh tunjuk dengan jelas. Okay? Ha, nak bincang soalan exam ke, nak tengok buku teks digital ke, senang. Okay? Dan kita selang-selikan juga, okay, energizer, kalau kelas bersemuka, dia ada contoh-contoh energizer yang kita boleh buat. Nah, ha, contohnya kan, energizer ni adalah aktiviti selingan lah. Okay? Ha, contoh kita mengajar tu, kita rehat 5 minit, ada permainan ke apa semua macam tu. Okay? Ha, yang online pun ada juga contoh-contoh energizer. Okay, interaksi masa sebenar. Okay, macam cikgu jawab dua soalan tadi saya gunakan WooClap Okay, saya gunakan aplikasi WooClap Okay, kita buat-buat poster guna Canva ganjaran. Okay, apa? Kelas dojo. Dan saya percaya kalau cikgu selalu ikuti siri-siri CDL ni. Okay, perkara-perkara ni, tajuk-tajuk ni semua telah disentuh oleh rakan-rakan CDL yang lain. Okey, ni contoh Zoom Google Meet. Ah ha, ni masa PKP dahulu. Okey. Ah ha, walaupun cikgu sains dengan kimia, okey saya cuba juga buat untuk eksperimen-eksperimen mudah yang boleh menggunakan bahan-bahan yang ada di rumah. Okey, secara atas talian. Okey. Okey, ah ha, dah minta feedback murid. Okey ha, ni VC dengan burik walau di mana berada. Kalau tengok ni di hospital sebab masa ni anak saya kena demam denggi. Berkampunglah uh, 8 hari di hospital tapi saya masih menjalankan PDP lah dari hospital. Okey menggunakan uh, Google Meet dan juga Zoom. Okey di rumah. Ha, lepas tu masa tu ada satu time tu uh, internet kat rumah saya memang sangat tak stabil so saya terpaksa keluar dari rumah cari internet ni. Okey. Okey dan kolaborasi cikgu boleh menjalankan kolaborasi mungkin kadang-kadang murid ni dia tak suka lah cik nak tengok kita je kan dia nak cikgu-cikgu lain juga okey mengajar dia jadi uh, sepanjang tahun 2021 saja saya kami ada buat 8 kolaborasi uh, dengan sekolah-sekolah lain dan menampilkan cikgu-cikgu yang pakarlah untuk subjek-subjek tersebut dan sama-samalah kita gili-gili mengajar supaya murid-murid ni sama-sama uh, kekal momentum dia untuk belajar dan minatlah untuk terus belajar. Okey. Uh, dan a uh, contoh perkongsian juga okey sebab kita buat dengan bersungguh-sungguh cikgu. Okey. Sebenarnya kita bila kita buat sesuatu yang kita suka tu kita akan buat bersungguh-sungguh. Jadi kita kena wujudkanlah kita kena wujudkan uh, rasa gembira, rasa happy, rasa okey uh, apa ni? cinta pada kerja buat kita. Okay, ha, sebagai guru contohnya. So bukanlah Maksudnya guru tu adalah kejaya kita, kejaya pilihan kita. Okay? Jadi kita rasa cinta pada kejaya kita, kita buat sehabis baik dan bila kita buat, kita cinta tu kita akan buat betul-betul. Okay? Ha, ni contohnya saya ada uh, sediakan juga video-video eksperimen okay, untuk murid-murid dan diletak video-video tersebut uh, diletakkan di channel YouTube. Okey dan saya ubahlah gaya-gaya penampilan di hadapan uh, screen tu maksudnya uh, bila rakaman untuk YouTube channel ataupun untuk video uh, untuk yang zoom ke apa semua kita pelbagaikan watak kita. Ada kadang-kadang kita jadi tukang masak sebabnya kita nak mengajar science in the kitchen. Okey sebabnya kita nak murid kita memasak menggunakan uh, bahan kimia uh, bahan tambah makanan yang ada di dapur mereka. Okey lepas tu kadang-kadang jadi doktor. Okey kadang-kadang jadi ahli sihir. So maksudnya pelbagai watak Okay? Supaya murid ni uh, tertunggu-tunggu kelas cikgu. Berlari-lari nak masuk kelas cikgu. Eh? Okay, uh, ni adalah Maxos lah media sosial saya, YouTube channel. Okay, that, saya juga ada juga lah sediakan uh, apa ni video-video pendek di TikTok ke kami okay. medsos yang digunakan ni YouTube channel dan juga TikTok ni digunakan untuk tujuan pendidikan. Okay, dan saya juga selalu berkongsi apa yang dilakukan di laman seperti Facebook dan sebagainya. Kadang-kadang kita berkongsi bukan sebab kita rasa kita hebat tak. Okay. kita berkongsi kita letak di situ untuk rujukan kita sendiri juga dan mungkin ada orang yang apa ni boleh gunakanlah boleh dapat manfaat daripada perkongsian kita tersebut. Okay Okey, ni adalah contoh uh, tulisan tangan saya sewaktu so, mengajar. Saya menggunakan digital in classroom ni. Maksudnya saya uh, apa ni menggunakan uh, laptop yang touch screen. Okey, uh, saya menggunakan Surface lah. Okey, dan saya menggunakan aplikasi Drawbot. Okey, jadi kita mengajar tu kita mencatatkan dan nota uh, catatan kita tu uh, yang kita mengajar tu saya save as PDF dan dihantar uh, kepada murid maksudnya saya bagi kepada murid okey ha ni contohlah okey ha ni kalau kita guna iPad boleh guna aplikasi notability okey ha dia boleh masukkan juga yang kita screenshot okey boleh masukkan gambar boleh buat uh, boleh ubah background tu dan juga boleh buat tulisan pun warna-warni Okey jadi murid boleh rujuk kembali lah. Okey apa yang kita dah tulis tu? Okey. Ha ni antara contoh uh, aplikasi sebab kita nak uh, masukkan elemen integrasi tu tak semuanya cikgu kena buat dalam satu masa. Maksudnya ada tajuk yang sesuai kita buat ni, ada time tu kita buat ni. Bukannya dalam satu PDP tu kita buat semua benda kan? Tak. Okey. So kita buatlah selang-seli. Okey. Ha, kita buat uh, aktiviti mixed reality. Okay. Ha, mixed reality ni pun memang ada dalam laptop kita. Okay. Dan percuma. Okay. Ni pula adalah hands on, gamifikasi dan simulasi. Okay. Macam yang cikgu tahu. Okay. Kalau aktiviti hands on ni maksudnya kinestetik lah. Okay. Uh, maksudnya kinestetik ni bukan kadang-kadang yang cakap ada cakaplah uh, boleh lah buat macam tu sebab uh, cikgu tu ajar murid pandai kan apa uh, tu ada pula cakap aku ni ajar murid kelas belakang tak tak semestinya macam tu okey sebab ke gaya pembelajaran murid tu memang berbeza okey kadang-kadang murid yang uh, kelas belakang tu yang dikatakan kelas belakang tu uh, dia lebih uh, suka aktiviti hands on aktiviti psikomotor, aktiviti yang menggunakan tangan dan sebagainya. Okey. Ha dan tidak semestinya murid yang kelas sains tulen sahaja. Okey. Okay, ini contoh hands on lah kalau aktiviti sains memang tak boleh lari lah dengan eksperimen, aktiviti-aktiviti mudah, okey. Projek dan sebagainya. Okey. Nah, ini eksperimen kita beri peluang kepada murid untuk buat. Okey aa uh, bukannya hanya terangkan secara teori tunjuk video semata-mata pun tak boleh kerana murid memang perlu lakukan sendiri uh, aktiviti supaya uh, dapat bila hands on tu minds on kan kalau cikgu tengok saya tulis tu supaya uh, bila dia buat sendiri dia lebih faham konsep yang dipelajari secara teori dan kenapa kadang-kadang bila dia buat eksperimen tu dia tak dapat nilai seperti yang teori aa uh, adalah ralat-ralat semasa melakukan eksperimen Okay. Jadi kita harapkanlah bila murid buat, jadi murid kenal dan murid lebih ingat dalam jangka masa yang lama. Okay, sebab dia masuk dalam long term apa ni? apa? Memori tu masuk dalam kita punya long term memory kan? Okay. Ha, ini adalah contohlah satu contoh aktiviti luar bilik darjah untuk menyediakan DIY pemadam api ringkas. Ha, jadi ini cuba untuk nyalakan api ni. Okay, kita buat di luar okay, dan murid-murid akan cuba padamkan api tersebut menggunakan uh, pemadam api ringkas yang mereka buat sendiri. Menggunakan bahan-bahan yang berbeza. Bahan yang ada di rumah mereka sendirilah. Okay. Okay, uh, role play. Okay, cikgu-cikgu boleh buat role play dalam kelas. contohnya kalau nak ajar berkaitan dengan uh, apa ni? Kesihatan kita kita buatlah role play macam doktor dan pesakit. Ada yang jadi doktor, ada yang jadi pesakit dan kita bawa alat-alat seperti alat-alat uh, yang digunakan dalam kesihatan lah untuk speak, more manometer, termometer, stetoskop dan sebagainya. Okey. Yang ni pula adalah contoh stem bersepadu, hands on minds on. Okey, yang ni adalah uh, gabung jalin panitia sains dan juga panitia PJK untuk tingkatan 4. Kerana semua murid sains tingkatan 4 dia belajar tentang CPR dan juga Heimlich manoeuvre ni. Okey, Heimlich manoeuvre ni untuk uh, mangsa tercekik. Okey, macam mana kita nak handle mangsa yang tercekik. Dan pada masa yang sama juga dalam subjek PJK pun ada PJK tingkatan tempat pun ada belajar tentang perkara tersebut. Jadi kami buat joint venture, okay, uh, elemen merentasi kurikulum dan jemput uh, daripada uh, HKL dan dia bawa uh, patung-patung many queen ni, patung tercikit untuk CPR dan semua murid okay, ada 4 kelas semuanya berjaya merasai pengalaman buat CPR dan Hamish Manover ni. Bukan sekadar demonstrasi sebab dia bawa banyak patung. Okay, dan murid ni diberi berpasangan lah dan akan gili-gili buat. Okay. Uh, hands on, minds on. Okay, projek-projek uh, P, uh apa, PJBL, project based learning ataupun satu lagi pun problem based learning. Okay, ada macam-macam kita boleh buat. Okay, kita buat aktiviti, maksudnya kita buat aktiviti. Kita jangan skip untuk buat aktiviti. Okay. Uh, sebab kadang-kadang uh, kita tak suka nak dengar apa lecture sahaja. Okay. Okey, dan ada permainan kuis dalam talian. Okey, seperti blue card. Okey. Ha ni antara contohlah bertiga contoh yang biasa saya gunakan. Okey, game dalam talian ni macam blue card, near Pot, dan juga kahoot. Okey, dan sebenarnya ada banyak lagi apa ni? seleksi jenis-jenis permainan yang ada dalam talian. Okey. Ini pula adalah penggunaan aplikasi dalam talian yang saya kat sini adalah Java Lab. Okay? Java lab ni ada banyak eh cikgu untuk matematik, untuk yang kimia, untuk Astronomi, ada biologi. Okay, dan saya selalu guna untuk kimia lah. Okay, untuk yang ni kita buat uh, simulasi untuk pembinaan formula kimia. Okay, dan yang kedua ni pula kalau cikgu tengok yang ada mentol ni untuk uh, simulasi untuk yang uh, potential difference. Okay, untuk sel kimia. Okay, dan bila kita buat aktiviti tu, kita bagi masa. Kan? Kalau kita rancang dalam RPH tu pun kita tulis okay, 2, 15 minit untuk aktiviti perbincangan Kemudian 5, 10 minit untuk pembentangan Contohnya kita ada masa Jadi bila cikgu bagi masa untuk murid buat aktiviti dalam kumpulan okay, Cikgu uh, buat online classroom timer okay, Maksudnya cikgu tayangkan dekat uh, projektor Okay, online classroom timer ni boleh ambil uh, di online lah, kan? Dia ada macam-macam, ada yang roket, ada yang bom letup. Cikgu masuk lah, macam 10 minit. Okay, so 10 minit nanti masa habis murid tahulah. Okay, ha, dan bila kita nak uh, panggil murid jawab soalan kita ataupun panggil murid untuk buat pembentangan, kita gunakan uh, contoh hein, spinning name selector, wheel of names. Okay, kalau tak kan semua tak nak ataupun cikgu je jelas last kena sebut nama kan. Jadi bila kita spin a uh, wheel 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 ni dia akan lebih berdebar lah tunggu. Okey nak jawab soalan. Okey, ni adalah simulasi blok lego. Okey, uh, uh, simulasi blok lego ni digunakan untuk mur dalam PDP untuk mengajar murid membina formula kimia. Okey. Uh, Okey, uh, macam saya pun ada kat sini. Ni memang dibuat sendiri. Okey, menggunakan blok-blok uh, Lego. Okey, dan ha, dia ada kiraan dia lah. Ha, kalau formula ion tu, N ion, cat ion, formula tu ada dua cas tu, ha. dia ada dua blok. Kalau tiga cas, tiga blok. Jadi, murid dari situ, ha, dia tahu, okey, ion yang cas positif, dia tak boleh bertindak balas dengan positif juga. Dia mesti positif dengan negatif. Okey, jadi ni membantu dia untuk buat formula kimia. Okay, kalau dia tak boleh buat formula kimia, dia tak boleh buat persamaan kimia. Itu masalah utamalah untuk murid yang ambil subjek kimia. Jadi saya buat selain daripada kad, saya gunakan uh, Lego ni. Okay? Ha, cikgu boleh beli je blok-blok Lego ni, beli yang sama size. Okay, kemudian cikgu boleh print sticker lah untuk formula-formula ion tu print pada blok-blok Lego tersebut. Okay? Okey, dan jangan lupa bila kita buat semua uh, apa laksanakan PDP kita tu mesti sebenarnya bila kita dah buat uh, aktiviti secara berkumpulan tu kita dah amalkanlah PAK21. Kita dah masukkan 6C ke dalam tu. Okey, bila sebab bila mereka buat secara berkumpulan tu mereka berkomunikasi, mereka berkolaborasi, mereka berfikir kan? Mereka uh, apa ni ada critical thinking, ada komunikasi, mereka kreatif. Okey ha bila buat pembentangan tu dah apa ni bila buat pembentangan tu kadang-kadang ada kawan-kawan yang dari kumpulan lain akan bagi refleksi. Okey ha maksudnya ada percambahan idea di situ. Dan bila ada produk dihasilkan, bila ada refleksi jadi produk tu akan ditambah baik lagi. Okay. Dan lepas tu ada pula nilai keusahawanan. Ha. Lepas tu produk tu boleh dijual pula. Okay. Dan kita dah tambah. Kalau dulu 4C kan sekarang kita ada 6C. Sebab kita dah tambah karakter untuk sasiah. Dan juga kewarganegaraan citizenship. Okay. Dia masuk ni, pemanfaatan digital tu memang masuk dalam uh, apa ni, kesemua 6C ni. Okey, hasil kerja murid kita boleh simpan selain daripada Google Classroom, selain daripada di Google Drive, kita boleh simpan di Padlet. Okey, ha, Padlet ni kita boleh bagi macam biasa, bagi pautan kepada murid supaya mereka pun boleh tengok. Okey, ha, mereka pun boleh tengok juga. Okey, ada soalan ke? Sekejap saya tengok. Okey. Cari idea eh yang menarik. Pergi kedai RM2 Sokmo ni cari idea. Okey. Memang. Okey boleh pergi je kedai tu. Jangan beli yang uh, kalau yang blok-blok Lego tadi tu jangan beli yang betul-betul je nama Lego lah. Mahal lah kan. Okey. Ha blok-blok plastik lah. Okey. Ha, kalau cikgu tengok dekat yang nak beli secara online pun Memang banyak uh, sekarang ni uh, senang kita nak cari bahan-bahan bantu mengajar ni. Okey. Untuk bantulah untuk lebih ceriakan warna-warnikan kelas kita. Uh, contohnya macam lah. Okey. Kalau cikgu tengok ni saya ada kaleidoskop. Uh, dia membantu bahan mengajar untuk sains tingkatan satu. Okey. Uh, dia memang kita boleh buat sendiri pun. Kaleidoskop ni memang ada aktivitinya kita buat sendiri di dalam kelas. Okey. Ini uh, contoh sampel lah. Okey. Uh, Dan macam-macam lagi yang kita boleh dapatkan lah. Okey. Okay. Okay. Padlet juga untuk saya, untuk kelas saya, saya bukan uh, sekadar untuk hasil-hasil kerja murid ataupun yang uh, formal sahaja. Okay. Saya juga ada buat sebagai interaksi lah antara guru dengan murid tu. Okay. Uh, buat yang santai-santai tak formal. Contohnya time raya tu kita buatlah. Okay. Jom kita buat ucapan raya. Letak gambar raya. Uh, contohnya. Okay. Uh, supaya murid tu kekal berhubung dengan kita. Engage dengan kita. Mereka rasa kita sayang kepada mereka. Okay. Okay, kita sayang macam anak-anak kita. Okay, kita nak mereka berjaya. Okey. Cikgu juga jangan lupa ya. Okay, setiap apa yang kita buat tu kita kena apa ni bagi ganjaran dengan refleksi. Kadang-kadang ganjaran ni bukan sahaja dalam dalam bentuk hadiah dan sebagainya, tapi ganjaran juga dalam bentuk penghargaan tu Okey, penghargaan ya maksud saya tu dalam bentuk pujian. Okey, kalau kita tengok balik skpmg tu, okey dia ada uh, bahagian yang guru memberi penghargaan kepada murid. Okey, bila kita masuk uh, buat pencerapan, kadang-kadang uh, bahagian tu uh, kita perhatikan ramai guru yang terlupa atau terlepas pandang. Okey, maksudnya bila murid buat sesuatu, okey kita beri pujian, kita beri penghargaan okay, bagus dan sebagainya. Okay, kita beri pujian, kita beri galakkan kepada mereka, kita sebut nama. Kadang-kadang okay, masalah guru ni susah nak ingat nama murid kan? Okay, tapi kita satu hari dalam satu PDP tu kita mesti pastikan kita sebut nama murid-murid kita. Dan jangan sebut nama murid yang sama sahaja. Okey, ah tu maksudnya dari segi penghargaanlah kepada murid. Okey, contohnya yang hantar buku awal, yang lengkapkan latihan, okey, yang tulisan cantik dan sebagainya okay, yang membuat pembetulan kan okey ah ha, tu penghargaan dari segi uh, apa ni uh, itulah okey dan kita boleh juga beri ganjaran okey ha, contohnya macam kadang-kadang kita rasa simple saja kita bagi hadiah kat murid belanja makan belanja minum air milo kan okey ha, dan kita buat juga macam okey kalau ujian adalah uh, wall of fame ni kan motivation wall okey siapa yang dapat highest tu untuk bagi semangat Okey, ataupun ada setengah sekolah dia dah lantik doktor muda lah, guru muda lah kan Okey, ha, so guru muda tu bertukar-tukar contohnya Ada uh, ujian kali ni, murid tu yang lebih tinggi markah dia, dia akan jadi guru muda Okey, so macam-macam yang kita boleh buat Kita adalah king ataupun queen dalam kelas kita Okey, cikgu-cikgu adalah king dan queen dalam kelas kita ni So kita raja, kita pemaisuri, kita boleh buat apa macam-macam idea, macam-macam kreatif dalam kelas kita tu as long as cikgu boleh bagi justifikasi lah kenapa cikgu buat begitu, kenapa cikgu tak buat begitu. Okey, kadang-kadang cara kita tak sesuai untuk guru lain. Dia berbeza pendekatan tu kan. Okey, boleh bagi hadiah coklat ke, buku ke, buku kerja, buku latihan. Okey, untuk bagi semangat kat murid-murid ni. Okey. Ha, saya, saya memang percaya ni, ni memang kalau cikgu-cikgu memang selalu macam ni kan. Okey, semua cikgu pun macam ni. Memang selalu berhabis duit untuk murid-murid ni. Okey. Okey, ni contoh kelas dojo. Okey, kelas dojo ni adalah contoh ganjaran yang kita bagi secara digital. Okey, kalau tadi kita bagi ganjaran tu secara fizikal lah. Okay contoh kita bagi hadiah kan kita bagi hadiah kita bagi pujian okay ini adalah rewards dalam bentuk uh, online okay dan uh, kita boleh bagilah contohnya macam uh, kalau masa uh, apa PKP dulu okay so murid yang masuk awal uh, kelas online murid yang selalu hadir murid yang memberi salam murid yang hantar tugasan okay semua kita boleh bagi point kat sini dan sebenarnya dia bukan sahaja kelas dojo ni kalau kita guna dia bukan sahaja untuk rewards dia boleh juga pemberitahuan untuk ibu bapa sekiranya murid adalah salah laku ke apa semua okey tapi biasanya kita guna untuk rewards lah okey kalau kat sekolah pun kita ada SSDM kan okey sistem uh, tu kita pun uh, boleh uh, masukkan uh, misalnya murid tu Uh, ada amalan baik dia kita masukkan kita key in dalam SSDM. Okey, ni dalam kelas dojo. Okey, dan kita boleh nilah tengok okey siapa murid yang tertinggi dia punya markah tu kita boleh uh, bagi penghargaan lah pada kepada dia okay, Sebab dia ada usaha cikgu okay? Dia ada usaha dan kita perlu hargai okay? Kita perlu hargai usaha setiap murid kita Dan uh, yang tak berjaya tu dalam peperiksaan ke apa semua pun sebenarnya Kalau dia ada usaha, kita perlu hargai Okay, bukan yang uh, contoh ada yang tidak berjaya sebab memang dia tak berusaha. Okay, ada murid yang tak berjaya dia dah berusaha sehabis baik dah tapi bukan rezeki dia. Jadi kita sebagai guru kena kena pasti betul-betul murid kita ni uh, apa ni, macam mana. Okay, murid kita tu berada di kategori yang mana satu. Okay, Dan saya nak tunjuk juga ialah uh, refleksi murid Okey, ni refleksi secara online. Ada juga saya gunakan exit ticket. Uh, murid sebelum keluar ada tampal uh, memo pad dan uh, sebagainya. Okey, ini yang secara online. Okey. Ah uh, ni menggunakan carta KWL. Okey, carta KWL ni daripada awal. Daripada awal sebelum uh, mengajar tu, kita dah minta dah dia isi bahagian yang merah ni, what I know ni. Okey, kita dah minta dia isi siap-siap. Okey, lepas tu bila di akhir tu pula, what I want to know senaraikan apa yang bukan di akhir lagi. Maksudnya yang satu dengan dua ni kita dah minta dia isi sebelum kita mula mengajar. Okay, what I know pengetahuan sedia ada dia prior knowledge. Dan what I want to know tu apa yang dia hendak pelajari hari ini. Okay, dan kita teruskan dengan PDP. Barulah di akhir tu kita minta balik exit ticket dia refleksi. Okay, refleksi tu what I learn today. Okay, dan Ni banyak eh sebenarnya dia memang boleh list ni sampai ke bawah. Okey. Dan cikgu percayalah cikgu sebenarnya cikgu akan nampak macam-macam komen murid yang cikgu sendiri rasa dia telah memberi tumpuan kepada PDP cikgu. Oh murid kita tanya semula nak tulis apa. Okey. Okay uh, okey. Okey, so tak apa ni boleh latihan. Okey, kalau di uh, di kelas kalau nak uh, ni apa kalau masa kelas bersemuka tu kita boleh guna Manila atau memo pad macam-macam kita boleh tampal tu murid isi. Okey, murid isi je apa-apa prior knowledge ni. Kadang-kadang cabaran murid ni dia tak ingat pun. Okey, uh, bila dia tak ingat pun apa yang dia dah belajar. Okey, semalam aa, hari ni belajar Lepas tu, esok eh, tak ingat dah contohnya kan. Okay, so kita kena nasihatkan dia lah. Awak kena tulis. Okay? sebab kalau kita tengok kan taksonomi bloom tu, cikgu pun tahu kan piramid yang taksonomi bloom tu, mengingat tu, yang paling bawah tu kan, paling bawah piramid tu, yang paling bawah ialah mengingat. Lepas tu memahami, mengaplikasi, men menganalisis, menilai dan mencipta. Okay, yang tiga teratas tu kita panggil dia kemahiran berfikir aras tinggi, kebat. Dan yang tiga bawah tu ialah kebar kan, kemahiran berfikir aras rendah. Tapi kita jangan abaikan tentang mengingat. Okey, mengingat tu walaupun dia berada di bawah tapi dia adalah penting. Okey, mengingat yang utama kena ingat kan. Okey, sebab cuba kita bayangkan kita bangun pada satu pagi dan kita lupa siapa diri kita. Contohnya. Okey, apa jadi? Boleh tak cikgu share jawapan cikgu? Kalau cikgu ditakdirkan, tiba-tiba satu hari bangun pagi cikgu lupa siapa diri cikgu, nama pun tak ingat. Boleh tak kongsi jawapan cikgu di ruangan chat? Cikgu rasa hidup cikgu macam mana? Bermakna ke tak bermakna? Tak bermakna, kosong kan? Okey, dah ada jawapan. Auto-stress. Takut. Okey, so jangan kita abaikan lah. Memang mengingat tu penting kan? Okey, sebab tu uh, kita kena ikat ilmu tu dengan menulis. Jadi bila kita, uh, kita kena galakkan murid kita menulis, membuat catatan. Okey, jadi bila dia apa ni, dengar daripada kita sepatutnya, bila dia belajar pagi ni dalam masa 24 jam tu dia dah perlu buat nota sendiri. Okey, kalau lebih daripada 24 jam dia tak buat nota, tak buat ulang kaji apa yang dia pelajari hari tu, dia memang akan lupa. Sebab a uh, maklumat tu dia tak masuk lagi dalam kita punya long term memory, dia masuk dalam short term memory baru. So dia akan lupa. Okey. Ha, mengingat tu penting, ha, ikat ilmu tu dengan menulis, dengan catatan. Okay, jadi kita kena galakkan lah murid kita buat catatan. Tapi itulah kelemahan kan. Ha, apa ni, murid kita sekarang ni tak ramai yang suka mencatat. Okay, kalau kita tengok kita suruh catat, kita suruh buat nota pun susah sangat. Okay. Ha, kalau kita tengok kan zaman-zaman dulu pun ha, apa khalifah-khalifah ni kan dia menulis menulis di pasir dan sebagainya kan sebab dia nak ingat ilmu tu kan. Okay? Gerakan menulis tu. Macam kita sebagai guru, kita dah ingat dah konten tu sebab kita sentiasa buat. Kita sentiasa tulis. Kan? Rasanya kita lebih banyak tulis daripada murid kita kot. Okay? Ha, ni contohlah. Okay. Ha, ni adalah mesej untuk dibawa pulang. Cewah. Ataupun ayat lainnya yang biasa kita dengar ialah kesimpulan. Okay? So, ada tiga lah yang saya nak uh, tega, apa ni? C uh, kongsi di sini iaitu uh, dengan memahami dan menghayati serta mengamalkan okey contohnya uh, SKP apa yang elemen-elemen yang ada dalam SKPMG22 standard 4 standard 4 ni dia fokus kepada uh, pengajaran dan pemudahcaraan okey PDP akan menjadi lebih bermakna so cikgu kita sebagai guru ni sebenarnya kita memang kena belik-belik borang tu okey bukan ketua panitia ataupun guru kanan ataupun pentadbir sahaja yang apa ee uh, tengok borang tu untuk pencerapan tak okey kita semua sebagai guru tak kira guru lama dan baru kena semak tu adalah checklist kita okey borang tu adalah rujukan dan juga guideline kita okey kita buatlah pencerapan kendiri mana part yang kita kurang sewaktu kita mengajar okey cikgu boleh record PDP cikgu sendiri tengok balik mula-mula saya buat saya malu nak tengok balik okey mula-mula saya dulu am um, uh, mula-mula saya buat record PDP dan saya tengok semula sebab murid cakap uh, cikgu bercakap laju Okey cikgu bercakap laju Dia tak dapat tangkap Dah lah saya mengajar kimia kan laju pula Sebab banyak kan benda nak sampaikan So kita rasa kita dah ajar tapi murid tak faham-faham Saya record PDP Dan memang saya bercakap laju Dari situ saya tambah baik lah sekarang ni Ada tempoh lah sikit Bukan lah maksudnya ada Ada pace lah Okey ada pace sikit eh. Okey yang kedua Uh, dengan merangsang pelbagai gaya pengajaran dan gaya, uh, dan pembelajaran keberkesanan pembelajaran murid dapat ditingkatkan kerana murid mempunyai kecenderungan dan kecerdasan yang berbeza. Jadi uh, pastikan uh, PDP kita tu ada uh, bahan yang akan merangsang murid yang visual, murid yang suka dia belajar melalui melihat. Maksudnya ada gambar, video uh, apa ni lukisan. Okey. Dan ada bahan yang boleh merangsang murid yang auditory. Dia suka, ada setengah murid kan kita dia suka baca kuat-kuat. Sebenarnya dia dia adalah murid yang auditory. Dia nak telinga dia dengar. Okey, dia nak telinga dia dengar. Dia baca telinga dia dengar. Okey. Ada murid yang suka buat hands on. Kalau masuk lab tu nak buat eksperimen je. Kalau boleh tak nak pun belajar teori-teori, nak buat eksperimen je, nak buat projek je, nak buat uh, aktiviti je. Okey. Dan ada murid yang apa ni V A R K okay, audio uh, art tu reading and writing yang suka uh, mencatat I suka arahan bertulis uh, okey uh, dia suka macam tu jadi kalau boleh kita cubalah sediakan supaya uh, kepelbagaian murid kita tu ada ada stimulus dia maksudnya kita beri uh, apa mengikut keperluan mereka Ha, uh, kan ramai yang suka buat aktiviti daripada yang suka teori Okey. Okey. Okey, dan yang ketiga, pendidik ni kita sebagai pendidik perlu rajin belajar untuk meningkatkan profesionalisme diri. Nah, kita sendiri kena cinta ilmu lah cikgu sebab baru kita happy kita buat sesuatu tu memang kita nak. Contohnya kita pergi masuk webinar ke kita join kursus bengkel dan sebagainya memang dengan uh, apa keinginan kita sendiri. Baru kita rasa kepuasan kan macam yang cikgu-cikgu tulis tadi kan. Okay, bila kita buat sesuatu yang memang kita minat yang memang kita nak bukan dipaksa pergi kursus ke apa semua. Jadi uh, tu sebenarnya adalah untuk ke, uh, untuk nilah kepuasan diri kita dan baiki diri kita jadi lebih baik dan untuk anak murid kita juga. Okay, nurture your passions, seek new challenge, live, learn and do. Live, learn and do. Okay, so ni kata-kata yang saya sukalah. Okay, nak kongsi. Okay. Sekejap okay, ya. Yeah ada beberapa soalan yang saya nak cikgu-cikgu jawab je. Okey, saya kongsi balik link tadi. Okey, cikgu masuk semula ke booklet tadi. Cikgu-cikgu masih ada bersama saya ke ni? Okey, nyatakan mesej untuk dibawa pulang yang anda dapat dari hasil perkongsian pada hari ini. Okey, nyatakan mesej untuk dibawa pulang. Maksudnya kesimpulan cikgulah dan lepas ni apa yang cikgu Hasil daripada uh, perkongsian saya hari ini Okey, guru gembira mengajar, murid gembira belajar Okey, model vak tu pun saya baru uh, beberapa hari yang lepas uh, uh, Apa ni? didedahkan dengan model tersebut. Memang sebelum ni kita tahu tentang visual, auditory, semua tu kan kita tahu ada lapan hmm, apa ni kecerdasan pelbagai semua. Tapi kita tak tahu pula tentang model VBT tersebut. Jadi, aa, dalam satu bengkel yang saya ikuti tu ber apa ni kemahiran komunikasi STEM bersama dengan Science untuk ah saya didedahkanlah dengan model VBT tersebut. Jadi, saya kongsikan juga di sini untuk pengetahuan semualah. Okey? Mungkin ada yang dah tahu tu alhamdulillah kan? Okey persediaan mengajar guru berilmu. Okey guru mesti berilmulah dan mesti bersedia untuk mengajar. Okey sebab ada juga guru yang tak bersedia untuk mengajar, tak merancang RPH kan. Okey lebih kepada membuat laporan. Ha laporan ni maksudnya dia buat RPH tu selepas aktiviti PDP. Nah tu laporanlah kan bukan merancang tu kan. Okey menggunakan model vak fun learning, murid seronok, cikgu pun seronok. PDAR refleksi kendiri selalu betul. Okey, cikgu pula uh, cikgu pun boleh buat refleksi kendiri uh, menggunakan borang SKPMG tu ataupun merekod sendiri cikgu punya PDP tengok balik ataupun boleh buat juga macam PLC video kritik bersama dengan ahli panitia. Uh, minta kawan cikgu buat learning walk masuk kelas kita dan yang paling penting ialah refleksi daripada murid lah kita nak tahu kan. Cikgu mengajar laju ke cikgu syok sendiri ke apa ni kita boleh dapat refleksi daripada murid kita juga. Okay. Beri peluang untuk murid bercakap dalam uh, apa ni idea dia, melontarkan idea dia. Okay. Jangan dia rasa takut pula takut cikgu marah ni kali cakap ni kan. Okay. PDP lebih PDPC lebih efektif. Okay. Kepelbagaian kaedah mengajar. Banyak cara menarik minat murid. Okay. happy cause objective tercapai okey okey ingatlah happy student okey happy teacher happy school lah kan okey adakah anda merasakan sesi perkongsian hari ini bermanfaat Okey cikgu. Sangat perlukan komitmen yang tinggi untuk create a happy lesson. Hu uhuh, hu banyak perlu belajar ni. Tak apa cikgu, dia susah tu mula-mula je. Okey? Ha dia susah tu mula-mula saja. Cikgu nak tahu macam mana kan. Okey, dan kita kena try and error. Okey, kadang-kadang kita guna kaedah ni tak berjaya. Kita guna pula kaedah lain. Okey, ha kita ada banyak pilihan. Okey, nanti kita akan tahu yang mana sesuai untuk kita dan murid kita. Sangat bermanfaat. Tak ada dalam pilihan jawapan. Okey, berikan pujian. Ah, ha, tu saya pun kadang-kadang terlupa. Okey, murid dah jawab tu kita biar aje. Okey, tapi kalau dia buat salah cepat je nak marah. Tapi bila dia buat baik, lambat nak puji, nak beri penghargaan. Ha, tu kesilapan kita lah. Okay, ha, tu kita kena tengok balik yang guru sebagai pendorong emosi, pendorong aminda tu kan. Okay, last soalan, ha, cikgu rate the following element from 1 to 5. Maksudnya yang 5 tu paling setuju, 1 tu paling tak setuju. <coughs> dia sebenarnya memang perlukan kerjasama semua. Kita nak happy ni bukan kadang-kadang kita tak boleh buat kerja sendiri. Kita boleh bu boleh buat kerja sendiri. Seorang-seorang kita rasa cepat kan? Okey, tapi kalau kita buat kerja secara berpasukan dia lebih bermakna. Jadi ha kita amalkanlah macam ha, perkongsian nak buat tu, ha, guru kita dah ada panitia. Lepas tu kita buat lagi grup kecil lain cikgu yang mengajar tingkatan 4. Okay, untuk perkongsian aktiviti tingkatan 4. Perkongsian aktiviti tingkatan 5 untuk subjek yang sama. Jadi kita selalu bincang. Okay, yang tu, uh, tu pun penting juga dalam uh, kita punya 4P tu kan yang pengesanan, pementoran semua tu kan. Okay, uh, untuk item PBD dan sebagainya. Jadi kita boleh bincang semua tu. Okay. <coughs> okay. So, sampai di sini saja saya rasa perkongsian untuk hari ini. Okay, ter uh, terima kasih semua. Okay, uh, mana yang kurang tu memang dari kelemahan diri saya sendiri. Okay, dan uh, apa? Saya pun minta juga lah semua berkongsi juga Supaya saya pun dapat juga belajar kan Okey, terima kasih saya serahkan kembali kepada Dr. Zalina Baik kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Cikgu Tuan Jaida Atas perkongsian yang menarik tu saya dapat baca juga Daripada rakan-rakan yang tulis Jadi saya memang beranggapan siapa-siapa pun Kalau kita gembira mengajar pastinya murid kita gembira belajar nak menjadikan kita gembira mengajar, kita juga kena kreatif seperti mana yang ditunjuk oleh Cikgu uh, Tuan Johaida. Dengan kita punya inovasi, dengan kepelbagaian cara tu yang tadi ada kinestetik, ada auditory dan sebagainya. Sebab murid kita manusia seperti kita juga ada jiwa yang berbeza, cara pendekatannya berbeza untuk mencapai satu objektif yang sama. Nak sampai achieve goal tu bukan satu cara. Ada banyak cara kerana kita dealing with human. Murid-murid kita dalam kelas kita kan ramai, tak payah saya rasa lah kan, tak payah namanya murid kat dalam kelas yang 30-40 orang. Kalau kita ada anak-anak pun, anak-anak kita ada karakter yang berbeza yang kita sebagai ibu akan tengok anak ni suka ni tak suka tu anak ni minatnya begini berbeza dengan adik-beradik yang lain dan kita cater mereka ikut dia punya kebolehan dan kesukaan mereka peranan kita ialah mendorong mereka so kita pun happy akhir anak kita pun happy so baru menjadi sebuah keluarga yang lebih bahagia kerana cita-cita ataupun cara dia buat tu berbeza dengan adik-beradik -adik yang lain tetapi sebenarnya membawa matlamat yang sama. Sama lah juga bagaimana cikgu-cikgu di sekolah nak kata murid-murid yang pelbagai. Kalau pentadbir, begitulah cikgu-cikgu, tuan-tuan dan puan-puan. Begitulah cara bagaimana tuan-tuan dan puan-puan nak kata ataupun nak mendekati guru-guru kita. Ada kepelbagaian. Cikgu A karakter berbeza dengan cikgu B. Jadi cara menangani isu dan juga cara mendekati mereka adalah berbeza juga. Jadi kepakaran itu ada pada tuan-tuan dan puan-puan sendiri dan kita diberi tips cara-caranya yang ditunjuk ajar oleh puan tuan Jauidah tadi. Terpakai kepada pemimpin, terpakai kepada guru yang mengajar dalam kelas ya sangat menarik saya kira ini adalah satu ilmu yang boleh kita guna pakai dan kita boleh sebar luaskan juga dengan rakan-rakan kita yang lain terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada cikgu tuan Johaida atas perkongsian ini dan insyaallah seperti biasa kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan pada waktu yang sama hari Jumaat jam 3 hingga 4.30 setengah petang dengan per perjumpaan Dengan seorang lagi guru Yang akan memberikan perkongsian Jom coding Scratch ha. Oleh cikgu Pirate. Nabila Farhana binti Yahya So cikgu Nabila juga rakan CDL kita yang dah pernah juga berkongsi dengan kita sebelum ni jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan lupa daftar dalam link yang disediakan di di, di uh, ruangan chat supaya kita boleh mengikutinya lagi pada minggu hadapan dengan tajuk jom coding scratch so ini ini sesuatu yang, yang baru, juga. baru juga ataupun barangkali kalau kita dah tahu ini ialah tambahan ilmu atau mungkin ini nak refresh supaya kita ingat semula. Jangan lupa pertemuan kita pada minggu hadapan insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.